Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Sir Colonel Samad. Okay, hari ini kami daripada kumpulan Alpha ingin membuat pembentangan tentang rancangan perniagaan kami. Rancangan perniagaan kami adalah terrarium which is three in glass. Jadi ini adalah senarai ahli kumpulan daripada kumpulan kami yang merangkumi saya sendiri Muhammad Raihan, Ali Afamah, Nur Hakimi, Ashmawi Firdaus, Ali Hussein, Muhammad Reza dan juga Haikal Hazim. Okey, untuk pendahuluannya adalah Terrarium merupakan perniagaan milik bersama oleh pelajar Kolej Konsis daripada program diploma dalam pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaan DOSHEM dekat area Ampang. Terrarium menjual produk dan perkhidmatan penjagaan pokok dalam kaca. Jualan ini ditumpukan kepada pencara, staf, dan pelajar college konsis itu sendiri. Setiap terrarium yang dijual membawa nilai tambah dalam bentuk kemahiran dan pengalaman pengurusan perniagaan. Okey, untuk objektif kami, program ini adalah untuk memperkenalkan dan mempromosikan produk terrarium dengan kreativiti tersendiri bagi memberikan perkhidmatan terbaik kepada pelanggan serta mempromosikannya dengan cara yang berhemah rakan kongsi juga berpeluang memperoleh pelbagai pengalaman serta pengetahuan yang sangat praktikal mengenai selok-belok perniagaan dari segi pengurusan, kewangan dan juga operasi. Seterusnya, saya akan serahkan kepada Nur Hakimi untuk slide yang seterusnya. Dan saya akan menerangkan tentang latar belakang latar belakang untuk projek yang kami buat ni iaitu projek terrarium dan yang pertama sekali adalah lokasi premis kami Iaitu lokasi fizikal di mana ia terletak di sebuah kedai yang telah lama wujud Dan ruang premis dia adalah yang luas, tetajik dan juga tidak perlu dikenakan sewa lah Dan nah, bagian ini hanya mempunyai satu tingkat Di mana kami kami untuk memilih lokasi ini sebagai tempat sesuai untuk kami memulakan perniagaan kami lah Dan yang kedua ialah jarak daripada sumber bahan mentah Iaitu memandangkan lokasi kami berhampiran dengan jalan utama dan untuk bahan hiasan menjadi lebih mudah untuk kami asset lah. Dan terdapat juga lokasi pemborong dengan harga yang berpatutan. Dan buatkan proses untuk menyiapkan satu bekas terrarium ini lebih efisien. Dan untuk jarak antara kedai kami dan premis peniaga kami adalah tidak kurang daripada 13 minit. Dan sekaligus menjadikan uh, perkhidmatan ini lebih jimat kos dan jimat masa lah. Dan untuk yang ketiga ialah Ketersediaan tenaga kerja Dan manakala kawasan yang kami pilih ini Dia mempunyai bekalan tenaga yang kami perlukan Daripada pelbagai bangsa iaitu Melayu, Cina dan India lah Dan juga dia berterusan daripada kawasan Aspect City Hingga ke kawasan pembangunan yang dirancang yang lain lah Dan juga permintaan terhadap tenaga kerja juga tinggi Kerana lokasi yang pernah kami berhampiran dengan bandar-bandar besar Untuk yang seterusnya ialah kemudah pengangkutan ni mana kemudahan pengangkutan seperti bas, teksi dan grab membuatkan urusan kami untuk ke bandar daripada premis kami lebih mudah lah kerana dia accessible iaitu mudah diakses oleh semua staff kami yang ada di kedai lah dan dia juga berkaitan dengan jalan utama di hadapan premis dan untuk yang kelima ialah jarak dengan pelanggan di mana kawasan kami berkaitan dengan kawasan perumahan sekolah dan menjadikan ia satu terdekat umum kerana ia juga terletak di kawasan yang mempunyai banyak kedai-kedai yang popular yang digunakan oleh orang ramai Dan selain itu, lokasi kami juga berada di dalam, di laluan pengangkutan awam seperti yang dikatakan tadi Iaitu laluan bas, taksi dan grab Dan menjadikan ia mudah untuk diakses oleh pelanggan yang ingin pulang daripada satu tempat ke satu tempat lain Dan untuk yang terakhir ialah kemudahan asas seperti elektrik air dan telefon Dan permit kami ini berhampiran di kawasan rumah dan sekolah dan kawasan bandar Kemudian yang, yang, mudah diakses seperti elektrik dan air dan pemerintah telefon memudahkan kami untuk berada dalam keadaan baik dan stabil. Dan dengan adanya kemudahan ini, kami yakin dengan benda ini dapat dijalankan dengan lancar. Tambahan pula dengan lokasi yang berhampiran dengan jalan utama. Memudahkan urusan logistik dan capaian pengangkutan berhampiran jalan utama menjadi lebih mudah. Dan untuk rakyat telefon pula, Uh, kawasan kami disokong oleh rangkaian seperti Cellcom, Digi dan Maxis. Dalam hal untuk Wi-Fi juga, kami gunakan perkhidmatan daripada Telekom Malaysia sendiri yang berhad Itu sajalah saya keserahkan kepada yang seterusnya lah. Untuk objektif, misi dan visi untuk rancangan perniagaan kami adalah objektif kami untuk menarik lebih ramai pelanggan untuk membeli produk dan menggunakan perkhidmatan kami iaitu pembuatan terrarium dan untuk memastikan setiap terrarium yang dijual adalah berkualiti tinggi dan juga untuk misi kami terdiri pada 3 iaitu pertama sekali pertama sekali ialah menyediakan dan memenuhi keperluan terrarium sama ada untuk penggunaan pejabat atau hartanah rumah dan lain-lain dan juga melakukan yang kedua ialah melakukan inovasi berterusan terhadap produk terrarium kami dan juga dan terakhir sekali ialah meningkatkan usaha promosi secara langsung secara luaran dan juga dalam talian dan manakah untuk visi kami juga ialah kami visi kami bervisi ber untuk mempromosikan produk ini kepada orang lain iaitu orang awam berkaitan penanaman di dalam kaca ataupun dalam bekas yang tertutup yang ini yang bermaksud itu produk terium kami lah itu saja daripada saya dan saya akan seterahkan seterusnya kepada yang berikutnya Okey, terima kasih Gimi atas perkongsiannya sebentar tadi dan Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia Nama saya Muhammad Reza Dan untuk next topik ni saya akan mengulas sedikit sebanyak tentang faktor pemilihan idea perniagaan yang telah kami pilih ini Untuk pemilihan idea perniagaan teh harim ataupun dalam English kita panggil tree in glass Telah dibuat berdasarkan gabungan beberapa faktor penting seperti Daya tarikan dan keberkesanan produk dari segi permintaan pasaran serta nilai estetika dan pendidikan yang dibawanya. Uh, untuk faktor yang pertama sekali ialah kita tengok berdasarkan minat mendalam ahli kumpulan terhadap tumbuhan hiasan dan seni dekorasi yang telah mendorong pemilihan idea ini. Uh, mereka mempunyai pengetahuan asas dalam horticulture dan landscape melalui program pengajian sekaligus memberi kelebihan dalam menghasilkan produk yang berkualiti dan menarik. Uh, ini juga telah menjadikan kerja yang telah disaknirkan dengan penuh komitmen dan kesungguhan kerana ia sejajar dengan minat dan latar belakang pendidikan mereka uh, untuk nombor dua ialah kesedaran terhadap kepentingan kehijauan dan kelestarian alam sekitar uh, ia juga turut memainkan peranan besar dalam era moden. masyarakat semakin peka terhadap isu alam sekitar dan ia telah mencari alternatif untuk hiasan yang besar alam Uh, Terrarium ialah salah satu pilihan yang tepat Kerana ia tidak memulakan tanah yang luas Menjimatkan ruang Dan ia senang dijaga uh, Ia juga telah memberi impak positif Terhadap psikologi pemilik Melalui konsep mini ekosistem Yang ia juga uh, dapat menenangkan dan menyegarkan suasana Untuk nombor tiga Produk ini telah memenuhi keperluan gaya hidup moden, Terutamanya dalam kalangan penduduk bandar yang sibuk dan tidak mempunyai masa untuk menjaga tanaman biasa. Uh, Terrarium bersaiz kecil, estetik dan memerlukan servis yang minimum ini juga telah menjadikannya sesuai untuk digunakan di dalam rumah uh, ataupun ofis, meja belajar atau sebagai hadiah istimewa yang sangat unik. Uh, untuk nombor empat pula kita boleh tengok daripada segi aspek peluang pasaran terhadap permintaan yang semakin meningkat terhadap produk hiasan eco-friendly dan unik. Uh, untuk produk terrarium ini telah menjadi satu pilihan popular di kalangan peminat dekorasi moden kerana ia bukan sahaja cantik tetapi juga membawa unsur semula jadi ke dalam ruang kediaman ataupun tempat kerja. Tambahan pula terdapat kekurangan pengusaha tempatan yang fokus dalam penghasilan terarium. Sekaligus ia telah membuka ruang terhadap pasaran yang luas. Uh, untuk nombor lima pula idea penjagaan ini juga berpotensi untuk dijalankan dengan kos yang sangat rendah tetapi margin keuntungan yang baik. Uh, untuk bahan mentah seperti balang kaca, tanah, batu kecil dan tumbuhan mini boleh diperoleh dengan mudah dan harga itu adalah sangat murah. Untuk proses penghasilan, ia tidak memerlukan peralatan yang terlampau kompleks ataupun modal yang besar uh, Ia juga telah membolehkan keuntungan yang lebih tinggi untuk dicapai dengan strategi jualan dan promosi yang sangat berkesan uh, Akhir sekali, DRIM ini telah dipilih kerana kesesuaiannya dengan pelaksanaan hari jualan di kolej ia mudah untuk dipamer dan dijual di mana-mana gerai jualan dan ia tidak memerlukan penyimpanan yang sangat rumit dan mampu untuk menarik perhatian pelanggan-pelanggan melalui reka bentuk yang menarik serta pelbagai variasi. Uh, untuk secara keseluruhan, pemilihan idea perniagaan terrarium ini adalah berdasarkan gabungan beberapa gabungan faktor minat, kesedaran kelestarian, potensi pasaran dan keunikan produk. Uh, antara faktor ini telah menjadikan idea ini bukan sahaja praktikal malah berdaya saing dan berpotensi tinggi untuk dikembangkan. Untuk next topik saya akan pas kepada Ashmawi Fidaus. Hari ini saya akan bentangkan mengenai kumpulan sasaran bagi produk kami iaitu kami menjual terrarium dan cara memahami siapa pelanggan sasaran adalah sangat penting untuk memastikan strategi pemasaran kami lebih tepat dan berkesan. Pertama sekali, kenapa kumpulan sasaran ini penting? Bagi saya, dengan mengenal pasti kumpulan sasaran yang tepat, kita boleh memberikan fokus pemasaran yang lebih tepat, meningkatkan jualan secara lebih efisien, mengurangkan pembaziran dari segi kos dan mengenal pasti dengan lebih tepat keperluan dan kehendak pelanggan tersebut. Semua ini membantu memastikan produk kami sampai kepada orang yang betul dan pada masa yang betul. Seterusnya, kumpulan sasaran utama kami merangkumi lima golongan iaitu pelajar IPT terutamanya dari kolej konsis dan institusi berhampiran. Mereka ini biasanya minat dengan elemen dekoratif yang moden dan mampu milik. Kedua, penduduk taman melawati dan setapak iaitu komuniti setempat yang berminat dengan dekorasi dalaman untuk rumah mereka. Yang ketiga, peminat hiasan dalaman dan pokok mini termasuk mereka yang mencari hiasan unik dan estetik untuk rumah atau pejabat. Pelajar dan guru dari institusi pendidikan sekitar juga sebahagian daripada kawasan sasaran pasaran kami. Yang kelima, peminat ekosistem mini dan produk hijau iaitu Golongan yang menyokong gaya hidup lifestyle lain itu terdapat kumpulan sasaran sekunder seperti pelanggan dalam talian. Dengan melalui platform seperti Instagram dan Facebook di mana kami akan aktif mempromosikan produk kami. Dan kedua, pengunjung karnival keusahawanan seperti melalui penyertaan dalam program seperti JAB Entrepreneurship Carnival untuk mempromosikan kami punya produk. Akhir sekali, bagi kumpulan sasaran tambahan, kami juga menyasarkan kepada ejen dan stokis yang berminat untuk menjadi pengedar produk kami dan juga pelancong tempatan yang mungkin tertarik dengan produk semasa melawat kawasan Taman Melawati ini. Dan itu sahaja daripada saya dan saya akan pas kepada Ali Hamah. Thank you. Terima kasih Fidawus untuk perkongsian beliau sebentar tadi. Dan di sini saya Alif Ammar Rafiq daripada grup alfa ingin berkongsi berkenaan dengan part 3.0 iaitu strategi pemasaran yang kami gunakan untuk mempromosikan perniagaan ini. Okey, pertama sekali, strategi pemasaran merupakan sebuah komponen yang amat penting dalam perniagaan kerana strategi pemasaran yang berkesan akan menjadi tulang belakang kepada kejayaan sesuatu perniagaan tidak kira besar ataupun kecil. Oleh itu, dalam penyagaan terrarium kami, beberapa teknik telah dirancang dengan mengambil inspirasi daripada syarikat-syarikat besar yang telah terbukti berjaya dalam membina jenama mereka dan juga mempengaruhi pelanggan-pelanggan mereka. Selain itu, saya juga telah memetik sebuah kod oleh seorang penulis buku yang sangat terkenal iaitu Seth Godin. Beliau mengatakan, Marketing is no longer about the stuff that you make but about the stories you tell? Maksud daripada quote ini ialah Ia menekankan bahawa pemasaran yang berkesan pada masa kini Bukan sekadar mempromosikan produk Tetapi membina hubungan bermakna melalui penceritaan Manusia lebih mudah mengingati cerita berbanding fakta Oleh itu, sesebuah penyagaan perlu menyampaikan nilai jenama misi dengan identitinya dalam cara yang menyentuh emosi dan dekat dengan hati pelanggan Dan kita akan move on kepada part yang seterusnya Ok, bagi strategi pemasaran yang pertama yang kami gunakan Ialah promosi mulut ke mulut Ataupun word of mouth Seperti Starbucks dan Netflix yang berjaya membina komuniti pengguna Setia melalui pengalaman pelanggan yang berkualiti kami juga menggunakan pendekatan mulut ke mulut sebagai strategi utama kami. Ahli kumpulan bertindak sebagai duta produk dengan memperkenalkan dan mencadangkan terrarium ini kepada rakan dan pesara dan juga orang luar secara peribadi. Keyakinan melalui interaksi manusia sebenar menjadikan promosi ini lebih dipercayai dan berpengaruh. Untuk yang kedua ialah penggunaan media sosial seperti Instagram dan juga WhatsApp. Terinspirasi daripada jenama seperti Glossier dan Dior yang memanfaatkan kekuatan visual di Instagram, kami turut mewujudkan akaun Instagram bagi mempamerkan gambar-gambar estetik produk terrarium -ter kami. Susun atur feed yang kemas, caption menarik dan hashtag yang relevan digunakan untuk menarik minat pengikut. Bagaimana bagaimanapun, WhatsApp pula digunakan sebagai saluran pengumuman cepat dan eksklusif. Mirip strategi yang digunakan oleh syarikat-syarikat kecil untuk membina hubungan peribadi dengan pelanggan-pelanggan tetap. Dan yang ketiga, edaran posters dan flyers di lokasi-lokasi yang strategik. Seperti promosi produk fizikal Apple yang tetap menggunakan risalah dan papan iklan di lokasi-lokasi tertentu kami juga menggunakan pendekatan yang klasik dengan menampal poster yang berwarna-warni di tempat tumpuan pelajar seperti kantin, perpustakaan dan laluan utama kolej dan mengedarkan flyer secara langsung untuk menyampaikan mesej terus ke tangan bakal-bakal pelanggan ataupun potensi pelanggan-pelanggan yang berpotensi untuk membeli produk-produk kami. Terima kasih Asmawi Fidawus untuk perkongsian beliau sebentar tadi. Dan di sini saya Alif Ammar Rafiq daripada Grup Alpha ingin berkongsi berkenaan dengan part 3.0 iaitu strategi pemasaran yang kami gunakan untuk mempromosikan perniagaan ini. Yang ketujuh ataupun yang akhir sekali, strategi yang kami gunakan ialah strategi kesetiaan pelanggan. Customer Loyalty ataupun CRM Untuk membina hubungan jangka masa yang panjang dengan pelanggan Kami memperkenalkan kad keahlian mini ataupun membership card Yang hanya diberikan kepada pelanggan berdaftar Pelanggan perlu mendaftar nombor telefon mereka semasa pembelian pertama untuk melayakkan diri mereka untuk mendapat kad tersebut. Kad ini membolehkan mereka mengumpul cop pembelian selepas pembelian ketiga mereka akan melayakkan diri mereka untuk menerima diskaun atau hadiah-hadiah yang eksklusif. Kami akan menyimpan maklumat pelanggan secara ringkas untuk tujuan promosi jualan akan datang ataupun memberi info terhadap pelancaran produk-produk baru kami. Dan strategi ini diinspirasikan daripada jenama seperti Watsons dan juga Starbucks yang berjaya mengekalkan pelanggan melalui sistem keahlian mereka. Kesemua strategi ini digabungkan menjadi satu pendekatan, pemasaran yang menyeluruh dan tersusun sesuai dengan budaya penggunaan masa kini. Walaupun berskala kecil, kami percaya pendekatan profesional ini akan memberi kesan yang besar terhadap sambutan produk kami pada hari jualan ini. Itu saja daripada, daripada saya. Sekian terima kasih. Terima kasih Alif Amar atas perbentangan sebentar tadi saya Alif Hussein akan membentangkan pula tentang penjelasan terperinci mengenai strategi operasi perniagaan. Taktik operasi adalah penting untuk menjamin bahawa setiap fasa pelaksanaan perniagaan dijalankan secara berurutan. Untuk projek perniagaan terrarium ini, beberapa aspek utama telah dikenalpasti dan dirancang seperti berikut. Pertama sekali, penadaan bahan. Dari segi penyediaan bahan, semua bahan asas seperti balang kaca, tanah khas, batu hiasan dan tumbuhan mini seperti kaktus dan sukulen diperoleh daripada pembekal tempatan. Kami memilih bahan yang berkualiti pada harga yang berpatutan dan menepati tema alam semula jadi. Untuk yang kedua, proses pembuatan. Setiap unit terrarium disiapkan oleh ahli kumpulan mengikut reka bentuk yang dipersetujui. Proses ini merangkumi beberapa langkah seperti membersihkan balang, menyusun batu dan tanah, menanam tumbuhan serta menambah hiasan seperti pasir berwarna atau figura kecil. Tugasan ini dibahagi mengikut kepakaran ahli untuk memastikan hasil yang konsisten dan menarik. Yang ketiga, bagi memastikan kelajaran kerja, kami telah menyediakan jadual tugasan yang terperinci. Jadual ini merangkumi aktiviti seperti pembelian bahan mentah, pengeluaran produk, promosi dan susunan jualan. Ini membantu kami menyiapkan semua tugas mengikut masa yang ditetapkan tanpa mengedaskan kualiti produk ini. Yang keempat, tapak jualan. Untuk hari jualan, gerai kami akan dibuka di lokasi strategik. Sebagai contoh, Taman Melawati. Lokasi ini dipilih bagi memastikan ia mudah diakses dan dapat menarik lebih ramai pelanggan. Ahli kumpulan juga akan bertugas secara bergilir untuk memastikan urusan jual beli berjalan dengan lancar sepanjang masa jualan. Yang terakhir sekali, reka letak gerai. Dari segi reka letak gerai, kami menekankan elemen estetik dan hias gerai menggunakan tema alam semula jadi, selaras dengan produk kami. Reka bentuk yang menarik ini diharapkan dapat menarik perhatian pelanggan dan meningkatkan minat pembelian. Itu sahaja daripada saya dan seterusnya saya akan serahkan kepada Haikal Hazim. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Haikal Hazim bin Jasmi. Saya adalah salah satu ahli kumpulan daripada kumpulan Alpha dan dalam pembentangan ini saya akan menerangkan bahagian pengurusan kos dan rekod kewangan bagi projek keusahawanan kumpulan kami iaitu produk Teratium atau ia lebih dikenali sebagai Tree in a Glass. Terima kasih. Okey, untuk bermula iaitu dengan 5.1 berkaitan kos dengan produk jualan. Seperti yang kita lihat di dalam jadual ini, untuk menghasilkan 10 unit produk terutam kami telah menyenaraikan keperluan bahan dan mengagakan kos bagi setiap komponen seperti balang kaca, tumbuhan mini, bahan iasan dan tanah dan buku sen dan juga label. Okey, untuk yang pertama sekali adalah balang kaca digunakan sebagai bekas utama produk dengan berharga RM5 seunit untuk 10 unit maka jumlahnya ialah dalam lebih kurang RM50. Dan yang kedua pula tumbuhan mini seperti cactus, golden sedum dan fotos berharga RM4 setiap satu menjadikannya kosnya RM4. Ketiga pula adalah bahan hiasan seperti batu kecil, tanah, khas dan lumut termasuklah lapisan bawah berjumlah RM30 untuk 10 set. Dan yang keempat, kos bungkusan dan label seperti riband, pelekat logo dan kotak kecil adalah RM3 seunit menjadikan jumlahnya adalah RM30. Jumlah keseluruhan ialah RM150 yang ditanggung sepenuhnya menggunakan modal ataupun kapital daripada grup kumpulan kami. Okey, so untuk slide seterusnya masih di dalam 5.1 perkaitan kos dan kos dengan produk jualan. Okey, pada di sini saya akan lebih huraikan lebih detail dan terperinci apakah motif-motif dan agenda dalam anjakan paradigma ini. So, kos ini penting kerana ia menjadi asas kepada harga jualan produk kami dengan modal permulaan sebanyak RM150 dan kos penghasilan 10 unit produk juga dapat berjumlah RM150. Kami dapat merancang strategi jualan dengan lebih tepat. Okey, yang poin untuk kedua pula adalah harga jualan ditetapkan antara RM10 hingga RM15 untuk satu unit bergantung kepada jenis dan dekorasi terotijem tersebut. Okey dan untuk yang ketiga pula berdasarkan anggaran sekiranya semua unit berjaya dijual, kami berpotensi untuk menjana untung kasar sebanyak 300 dan ini bergantung sepenuhnya kepada kuantiti dan strategi daripada jualan juga. Okey dan terakhir setiap pembelajaran ini dan hasil jualan dicatatkan dengan secara teliti dalam buku tunai kumpulan sebagai sebahagian daripada rekod kewangan kami. Okey untuk slide seterusnya pula. Okey untuk 5.2 harga jualan dan unjuran keuntungan. Produk teritim dijual dalam tiga kategori iaitu small, medium dan premium. Kos penghasilan untuk 10 unit tetaplah RM150. Berdasarkan rekod jualan semasa, hasil dijangka antara RM95 hingga ke RM110. Jika semua unit terjual pada harga tertinggi, hasil jualan maksimum adalah RM150. Bermaksud, kami akan mencapai semula pulangan balik modal. Namun, jika terdapat diskaun semasa pembelian bahan ataupun bilangan unit yang dijual melebihi 10 maka untung bersih boleh dicapai sekaligus menjadikan projek ini lebih berdaya maju. Ya, dan untuk slide seterusnya pula, untuk slide 5.3 contoh rekod jualan sebenar iaitu pada hari jualan college 5 Mei 5, 2025 pada uh, kumpulan kami telah menyertai satu hari jualan college sebagai salah satu aktiviti keusahawanan untuk memasarkan produk teroriteum kami secara langsung kepada pelanggan kami berjaya menjual sebanyak 12 unit teroriteum kepada 7 orang pelanggan yang berbeza-beza Produk yang ditawarkan mempunyai tiga jenis utama iaitu yang saya terangkan di slide sebelumnya iaitu small, medium dan premium bergantung kepada saiz balang dan jenis tumbuhan serta hiasan yang digunakan. Okey, sebagai contoh kita boleh tengok di dalam slide ini kita menampati bahawa Siti Nur Alia membeli dua unit bersaiz medium yang mengandungi golden sedum dan lumut dengan harga RM12 seunit menjadikan ia jumlah bayaran sebeliau sebanyak RM24. Manakala uh, kita juga ada pelanggan yang daripada bangsa yang berbeza iaitu Chong Wei Ming pula memilih dua unit kategori premium yang merupakan gabungan beberapa tumbuhan iaitu hiasan bersama dekorasi khas dengan harga RM15 seunit jumlah bayaran beliau ialah RM30. Pembeli dengan nilai transaksi tertinggi dalam jualan tersebut uh, adalah jatuh kepada Chong Wei Ming dan sementara itu pembeli lain seperti Muhammad Aspa membeli 3 unit kecil bernilai RM5 seunit. Teenage Rush juga membeli 2 unit small dengan Golden sedum dan lain-lain. Pelanggan turut menyumbang kepada jualan pelbagai kategori. So secara keseluruhannya apa yang boleh saya sampaikan di sini daripada jumlah jualan yang direkodkan total dia adalah RM108. So daripada hasil jualan ni saya dapat uh, cost, uh, cost versus pendapatan iaitu pengiraan untung Berdasarkan kepada rekod dan bahan mentah yang digunakan pada hari tersebut kami menganggarkan kos penghasilan 10 unit produk yang dijual adalah sekitar dalam RM60 sebabkan apa? Kos ini melibatkan penggunaan daripada balang kaca, tumbuhan mini seperti cactus, golden photos dan golden sedum bahan hiasan seperti batu kecil, lumut dan tanah khas serta pembukusan dan label. Maka setelah menolak kos ah uh, perhasilan daripada jumlah jualan kami, kumpulan kami mencatatkan keuntungan bersih sebanyak RM58 sahaja tunai dan apa yang saya nampak daripada analisis dan kepentingan daripada hasil jualan dan rekod ini kita nampak uh, walaupun penting keuntungan ini mungkin kelihatan kecil daripada segi nilai mutlak ia adalah sangat bermakna dalam konteks pembelajaran keusahawanan sebenar yang diajarkan oleh Sir Croner Samad Pertama ialah ia menunjukkan bahawa dengan hanya menggunakan modal sendiri tanpa pinjaman, kumpulan kami mampu menjana keuntungan dari kos asal RM150 hanya dengan satu sesi jualan sahaja. Kedua hasil jualan ini membuktikan bahawa yang harga yang ditawarkan adalah berpatutan dan juga kompetitif dan juga berdaing saing dalam bahkan uh, perniagaan. Produk kami mempunyai permintaan yang nyata dan pendekatan pemasaran serta pengurusan jualan yang digunakan adalah berkesan walaupun dalam skala yang kecil sahaja. Ya apa lagi yang lebih penting adalah pengalaman ini memberi kami pengajaran praktikal tentang pengurusan kewangan termasuk pengiraan kos sebenar, margin untuk pemantauan inventory dan juga cara untuk berinteraksi dengan pelanggan secara langsung. Dan yang terakhir sekali uh, slide yang terakhir selepas ini adalah okay dan slide yang terakhir ataupun pembahasan daripada terakhir daripada saya iaitu Muhammad Kazim adalah sedikit penutup ringkas daripada kesimpulan yang telah diceritakan daripada citra-citra yang sebelum ini. So melalui pendekatan kos yang terancang dan rekod kewangan yang teliti, kumpulan kami bukan sahaja mampu menghasilkan produk yang berkualiti tetapi juga menunjukkan bahawa teraterium ini berpotensi untuk, untuk dikembangkan sebagai perniagaan sebenar bukan sekadar projek akademik yang ditawarkan oleh Consis College sahaja. Sekian sahaja perpantangan daripada saya untuk pembahagian pengurusan, kos dan rekod kewangan. Terima kasih atas perhatian anda. Itu sahaja. Rumusan dan juga kesimpulan yang saya boleh bagi dalam projek ini adalah projek Terrarium 3 in Glass oleh pelajar Consis College menunjukkan perancangan yang mantap dan praktikal berdasarkan minat terhadap tanaman hiasan dan kesedaran alam sekitar. Projek ini juga berjaya membentuk model perniagaan mikro yang relevan dan berpotensi. Sasaran pasaran meliputi pelajar, pencara, penduduk setempat dan pelanggan dalam talian. Strategi pemasaran seperti media sosial, flyer, storytelling dan edisi terhad meningkatkan daya tarikan produk ini. Dengan modal RM150 digunakan untuk menghasilkan sebanyak 20 hingga 25 unit terrarium. Hari jualan 5 Mei 2025 yang dianjurkan oleh kolej menjana jualan sebanyak RM118 dan juga untung bersih sebanyak RM58. Secara keseluruhan, projek ini membuktikan kemampuan pelajar merancang, mengurus, menjual produk sebenar dengan strategi yang berkesan dan beretika. Itu saja daripada kami, kumpulan Alfa. Terima kasih dan maaf kerana lambat menghantar video ini. Terima kasih.